Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Second classical memiliki tajuk body awareness and motor control. For introduction in defining and understanding body awareness, several different terms are used. Dalam mentakrifkan melalui dari input daripada reseptor dalam kulit, otot tendon, sendi dan sistem vestibula bagi menentukan sempadan daripada anggota badan. Jadi dalam tajuk yang akan saya kongsikan, dia menunjukkan perkara yang utama dalam badan, iaitu body schema, body awareness dan juga body image. Serta ketiga-tiga body ini, ataupun tubuh ini, dia akan mempunyai dua elemen, iaitu internal dan juga external. Dalam internal ni dia akan ada reflective self awareness, laterality, sensory dominance, body part identification, direct left discrimination. Untuk external pula, dia mempunyai directionality, object or person, spatial orientation, body to object and object to object. Baik, untuk body schema pula, dia neutral subject for body awareness. Dia berkait dengan ketika lahir seseorang itu. Yang kedua, mengenai pengalaman sensori motor, iaitu gambar rajah homunculus dalam deria ataupun kawasan otak dia diubah. Dan juga sensation received when the lime was intense are stored in the brain. Jadi takrifkan melalui deria input daripada reseptor dalam kulit, otak tendon, sendi dan sistem vestibula bagi menentukan sempadan daripada anggota badan. Yang kedua adalah body image. The image that a person has is as a physical identity. Di sini dia melibatkan identiti diri seseorang, iaitu dari segi persepsi terhadap ciri fizikal ataupun struktur badan. Sama ada tinggi, pendek, berat badan dan juga sama ada berat atau kurus. Itu dia akan berkait dalam body image. Dia akan, di mana orang akan lihat dia dari segi gambaran bagaimana dia tu melihat diri dia. Yang kedua, eksperimen can be done on children to test the persistence of body image. Komponen emosi meningkat jika dibandingkan diri dengan orang dalam persekitaran, dengan keupayaan untuk menilai dengan tepat ciri fizikal pada melalui hubungan dengan objek persekitaran. Kita pergi kepada body awareness. The movement required to achieve a specific and goal as children use the capacity to store information. Dia melibatkan lokasi, kedudukan dan juga pergerakan badan bahagiannya, serta hubungan antara badan dan persekitaran. Dan yang terakhir, iaitu ability. Dia melibatkan keupayaan untuk mendiskriminasi secara visual mengenali dan mengenal pasti label untuk pelbagai aspek dimensi fizikal dan juga motor badan. Dekat sini dia mempunyai satu kesedaran di bahagian ataupun dibahagikan kepada dua, iaitu bahagian dalam ataupun luar, iaitu kalau dalaman ni dia berkait dengan badan dan juga luaran dia berkait kepada persekitaran, macam mana orang itu melihat diri mereka. Yang seterusnya kita pergi kepada internal aspects. Yang pertama adalah reflective self-awareness, melibatkan kesedaran diri yang reflektif, iaitu keupayaan dia mengenali diri depan cermin serta merujuk kepada diri mereka. Jadi bila dia melihat di depan cermin, duduk di depan cermin, dia boleh tahu itu adalah diri mereka. Dia tahu itu adalah saya. So dia dapat image ataupun berikan maklum balas kepada tindakan yang dilakukan. Yang kedua adalah mengenai laterality, iaitu merujuk kepada kesedaran anggota badan mempunyai dua sisi. So bila dia lihat cermin tu, dia akan tahu dia mempunyai anggota badan kiri dan kanan, iaitu bilateral. Kaki ada kiri dan kanan, tangan ada kiri dan kanan, mata pun ada dua. So dia tahu dari segi bahagian telinga ada dua, dan juga hidung, mulut ada di tengah. Jadi dia dapat identify mana satu hidung, mana satu telinga, dan juga bahagian anggota badan mereka. Yang kedua adalah penguasaan daya. So dia dapat tahu bahagian badan ataupun anggota badan. Macam saya cakap tadi, dia dapat tahu mana satu telinga, mana satu hidung, mana satu mata, mana satu mulut. So dia dah dapat identify dia punya diri dan juga bahagian-bahagian yang patut dia gunakan. Macam nak main, dia kena guna tangan, dia tak boleh main pakai kepala. So nak main toys tu, dia akan guna tangan dia untuk main. Yang keempat adalah pengenalan bahagian badan. Pengenalan bahagian badan tu dia mengenapasi badan kiri, bahagian kiri dan juga kanan. Jadi dekat situ dia dapat tahu, maksudnya kalau toys ada di tangan kanan, dia boleh transfer toys tu di tangan kiri dia. So dia tahu kalau macam kita mintakan untuk dia menunjukkan tangan kiri ataupun mengambil dari tangan kiri, so dia tahu mana satu tangan kiri dia untuk mengambil barang tersebut. Yang kedua adalah diskriminasi kanan dan juga kiri. Kesedaran tubuh ikut susunan. Dia akan menguasai tangan, pengenalan bahagian badan, diskriminasi kiri dan kanan, dan juga dia dapat alihkan toys. Macam jika toys berada di belah kiri, kalau kita bagi arahan untuk pindahkan ke belah kanan, dia akan dapat untuk pindahkan. Untuk yang terakhir pula adalah external effects. Yang pertama adalah arah, objek ataupun orang. Jadi mempunyai keupayaan menuju arah untuk mengapasi kiri kanan, depan, belakang. Kat situ dia tahu satu depan, satu belakang, satu kiri, kanan. Dia kalau macam ada orang depan dia, dia tanya mana ayah, so dia dapat tahu ayah dia berada di depan. Yang ketiga, yang kedua adalah spatial orientation. Spatial orientation ni digunakan badan dalam orientasi ruang, di mana jika dia berada satu ruang dalam bilik, dia tahu depan dia ada dinding, dia tak boleh berjalan untuk keluar, dia tak kena keluar. Kalau nak keluar tu dia kena pakai pintu keluar melalui pintu, so dia tak boleh keluar melalui dinding saja. Jika dia keluar melalui dinding, apa efek yang akan dia akan dapat? Yang ketiga adalah badan kepada objek, iaitu body to objects. So dia tahu kiri kanan dia, apa dia yang ada generator yang ada di depan dia. Dia dapat alihkan objek tu kepada badan, maksudnya dia dapat ambil objek tu, kita dapat pegang objek tu dengan anggota badan dia. Dan yang terakhir adalah objek tu objek, so dia dapat mengapasi objek apa yang berada di depan mereka, seperti kunci, pen, toy. So dia dapat identify kunci untuk apa, pen untuk apa, toys untuk apa. Jadi mungkin kalau nak main dia akan toys dia tak ada kunci, so dia dapat tahu kegunaan setiap apa yang dia nampak. Baik, itu sahajalah daripada saya. Sekian, terima kasih.